Sekarang langsung dari Dewan Serbaguna Sekolah Rendah Jenis Kebangsaan Tamil Ulu Bertam Hilir Melaka. Anda Salah show ni bro. Salah show. Maafkan saya. Ini bukan Sembang KS ataupun pertandingan pantun dalam radio Sirap 3. Ramai yang kecewa. Ramai yang kecewa. Allahu Akbar. Apa khabar Syaril? Lama tak nampak. Alhamdulillah. Saya sihat-sihat saja. Zadil okey? Okey. Saya dipanggil ni adakah untuk disciplinary review ke? Tidak. Saya risau juga ni. Adakah this is a meeting HR ke? Last episode ke? Right now it's not a HR meeting. Maybe after this we have tidak langsung kerana saya rasa both KJ dan saya sangat gembira melihat bagaimana Sembang KS telah Alhamdulillah meletup. Ya Allah Tuhan bro. Dan very happy to see the program fly. Bagaimana perasaan saudara Zaidil setelah 10 episod Sembang KS? Saya agak kalau kita tengok YouTube sebenarnya kami jauh ketinggalan lah banding the main KS show. Tapi saya difahamkan macam dekat Apple podcast tinggi. Spotify juga tinggi. Jadi bila campur semua tu agak meriah. Kadang-kadang sekarang ni bila saya jalan ada orang tegur saya. Dah mulalah main tegur lah. Kira macam artis sendu. Yes. Tapi hampir saya boleh katalah daripada 10 orang yang tegur tu 11 tu adalah lelaki. Itu memang masalah jenama KS secara keseluruhan. Secara keseluruhan memang kita punya penonton dan pendengar berat sebelah kepada lelaki. Dan saya lagi pula lelaki pertengahan umur yang rata-rata dia faham lah jenaka saya yang banyak berkisar Abah. kepada membesar tahun 90-an. Jadi dia orang je faham nostalgia dan references yang dia orang macam seronok lah bila tahu dapat references Polis Angkasa Gaban ataupun CTCV benda-benda macam tu. So but tapi pun terima kasih kerana bagi peluang untuk terima kasih kami pada Zaidil dan saya berharap kita dapat buat lagi yang beriah lah di luar kotak lah. Cuma mesti tak sangka KS bahawa KS tiba-tiba ada pula. Saya risau juga tiba macam ada buat lagu Datuk Vida lah, ada Diva AA ke apa. Itu saya rasa jauh di sanubari KJ dan saya. We wish we could do that. Tapi tak boleh sebab perwatakan kami tak boleh bawa benda macam tu, konten sebegitu. Betul. Jadi bukanlah kita ni tak pernah terfikir ataupun tak nampak nilai konten seperti itu. Tapi sosok K dan S tu tak boleh lah. K cuba. Saya rasa K cuba. Dia ada. K cuba tapi dia pun ada limitation. Betul. Dia nak jadi Perdana Menteri so tak boleh. Betul lah kan. Betul juga. Zaidil tak nak jadi Perdana Menteri saya tak ada cita-cita tu. Boleh terus. Dan saya rasa kredit pada Zaidil juga. Memang boleh bawa perwatakan dan mengupas isu dengan cara yang lebih masa. Sebab perwatakan Zaidil sendiri lebih masa berbanding K dan S. Saya suka Encik Syaril guna perkataan masa. Saya lebih guna perkataan meriah lah. Dan berjiwa liberal sikit lah bila buat dunia hiburan ni. Liberal tu kena jaga sikit nanti. Kontroversi. Suka tu tak suka. Kontroversi. Dan ada yang dalam komen saya nampak ada orang hantar saya komen sebab saya jarang tengok komen. Dia kata ramai yang dah lebih gemar melihat menonton Sembang KS daripada KS yang original. Jangan risau. Dan kita orang sebenarnya, I can speak for KJ, I'm quite happy with that, right? Kita nak memperluas dan mempelbagai audience kita. Kalau kita ada audience yang yang mungkin dia tak tengok semua episod KS tapi dia lebih gemar tengok Sembang KS, that's fine by us also. Tapi itulah franchise. Kadang-kadang ada yang setengah penonton tu dia marah lah kot sebab kembalinya K kepada parti politik. Dia kata bias lah apalah. Tapi saya kalau ikut jawatan dan bias, saya jauh lebih lagi bias lah, sangat bias lah. Timbalan presiden. Cuma satu yang saya rasa ambil kesempatan ni kalau rasa neutral. Saya berpandangan bahawa dalam rancangan macam podcast yang cerita tentang isu-isu semasa politik dan sebagainya, kita tak sepatutnya jadi neutral. Saya berani bercakap saya tak neutral. Tapi kita seharusnya menjadi objektif. Sebab kalau kita adalah seorang kita nak berbincang atau jadi pandai atau nak meluahkan kita punya pandangan, kalau kita tak ada kita bersifat neutral, ianya sangat membosankan. Kita jadi pembaca berita lah. Kita pembaca berita lah. Kalau which ada je kat luar. Tengoklah. Kalau itu konten yang anda mahukan, iaitu hanya membentangkan fakta dengan cara yang dry tu. Baca berita lah. Vanilla. Jadi itu yang saya
kurang, tapi tak apalah. Penonton kan dia ni saya kurang. Saya rasa ya. Dia sebahagian daripada kematangan kita sendiri sebagai content creator dan kematangan audience kita untuk memahami apa beza antara neutrality macam Zaidi kata dan objectivity ataupun keseimbangan lah. So even masa waktu kita mewawancara sebarang tetamu KS pun, kita memberi ruang untuk tetamu tu menceritakan pandangan mereka, tapi kita tidak hanya tanya soalan. Dalam kita bertanya soalan itu, kita juga mempromosikan ataupun kita menunjukkan satu sudut pandang yang mungkin berbeza daripada tetamu. Itu dalam hal tetamu lah. Tapi dalam hal kita mengupas isu, sama ada sembang KS yang original ataupun kena soal hari ni, saya rasa ramai yang tonton jenama-jenama KS ni untuk melihat apa sebenarnya pandangan individu-individu itu. Be objective, not neutral. Saya selalu pandangan begitulah. Yang mungkin orang tak suka ialah apabila kalau dilihatkan tidak membawa satu perspektif yang diharap. Ataupun satu perspektif, bukan itu mungkin orang kecewa, tapi lebih kepada perspektif tu berubah disebabkan kepentingan tertentu. Yang itu kita kena berwaspada lah. Betul. Dan saya rasa dalam kritikan terhadap saya, Zaidil ataupun KJ, dia kadang-kadang orang dia buat tanggapan lah, dia ada pandangan macam ni sebab dia nak jaga kerjaya politik. Tapi saya kena terus terang, sembang KS mungkin akan berubah pandangan atas kepentingan tertentu, khususnya daripada penaja lah. Okay, so kalau kita buat penaja, saya akan bias kepada penaja. Habis kan. Ya, betul. Okay, ketepi lah, commercial. Commercial tu. Not tapi political. Obviously secara seriusnya kita harap konten kita tu akan kekal rancak dan membawa nilai tambah kepada pendengar dan penonton. Dan daripada hari pertama KJ dan saya selalu cakap, dan saya sedar dia pun setuju, kita bagi pandangan bukan untuk memaksa orang setuju. Betul. Kita bagi pandangan dan orang sendiri boleh fikir dan pandangan mereka mungkin berbeza daripada kita. Okey, jadi itu mungkin satu batu loncatan kepada apa yang kita nak bincang, topik-topik pada Kena Soal hari ini. Kita dah lama tak buat. Kena Soal seperti namanya menunjukkan, ia adalah satu jenama bawah keluar sekejap, di mana kita jawab soalan-soalan terpilih daripada pendengar dan penonton. Dan KJ tak ada hari ini, dia luar negara tak silap saya. Okay. Dan saya dan Zaidil akan beraksi. Kita ada banyak soalan yang telah pun dipilih. Let's take turns, Zaidil, untuk pick some of these questions. Sebab kalau saya boleh mulakan, kita mula terus dengan yang panas, tapi taklah yang paling panas. Dari Hafiz Fazilah. Okay. Soalannya dalam bahasa Inggeris. What's your estimated percentage of corrupt politicians versus those that never take bribes? Apakah tanggapan kita ataupun tekaan kita jumlah nisbah ahli politik yang korup berbanding mereka yang tak korup ataupun tak pernah ambil I don't know, what's your guess? 5%? 50%? I don't know, saya tak tahu. Kemudian definisi dia pun sangat meluas. Dan dia, walaupun dia asam, ada setengah definisi itu dia lebih hitam dan putih. Ada pula dia lebih kelabu. Jadi, tapi satulah dua benda yang saya nak katakan. Walaupun sekritikal saya secara peribadi lah pandangan saya daripada di Bangkang terhadap negara ini, kalau nak dibandingkan dengan serantau, sebenarnya kita adalah, it's not a good bar. Bukanlah satu rujukan, terma rujukan yang baik, sebab kita sentiasa patut pergi yang terbaik dan ni. Tapi kalau dibandingkan dengan negara-negara jiran dalam serantau, kita sebenarnya okey lah juga. Ada sistem kita masih berfungsi, ada kesan pasaran, ada memainkan peranan, tidak terlalu, maknanya orang masih boleh berniaga dan sebagainya. Tetapi itu tidak menindakkan keperluan reformasi institusi. Saya tak nak cakap lah pasal peratusan berapa, sebab itu akan menimbulkan fitnah dan juga kita pun tak tahu sebenarnya. Terus terang kita tak tahu. Salah dan silap. Malah kalau nak ikutkan, mantan presiden saya pun dalam satu kes mahkamah berkaitan ini. Tak semestinya kalau orang fitnah, tak semestinya betul-betul. Tapi mungkin saya nak ambil pandangan Encik Syahril, adakah masalah kita bukanlah persoalan ini, tapi lebih pada persoalan sistemik? Memang persoalan sistemik, dan mungkin itu yang kita nak kupas. Dan bukan kita nak lari daripada soalan ni, sebab macam Zaidil, saya pun tak tahu nak jawab macam mana. Apakah peratusan orang yang pernah ambil duit lah. Dan
sebenarnya dia menular kepada apa yang Zahir kata tadi. Apakah definisi corruption? Betul. Kalau definisi rasuah ialah anda buat sesuatu, ambil duit dan anda gunakan kuasa anda untuk buat sesuatu, saya rasa tak begitu ramai, sebab tak ramai ahli politik yang berada dalam kedudukan yang boleh buat benda tu. Right? So kalau ambil definisi sempit itu, yang kecil itu, anda perlu berada dalam satu kedudukan kuasa lah. Okay, anda kena jadi menteri, kena jadi pegawai menteri. Cucuk sikit. Katalah untuk political financing. So kalau kita luaskan definisi itu, anda mengambil menerima wang daripada penderma. Dan penderma itu adalah kontraktor. Tapi anda bukan bekerja dalam kementerian. Anda tak ada kuasa. Tapi anda terima derma untuk fundraising dinner ke apa. Is that corruption? I guess not. Sebab fundraising dinner open lah. Yang lebih kelabu macam Zahir kata, anda tak ada jawatan, anda tak ada kuasa, tapi mungkin anda ada kuasa pengaruh sikit kepada bos anda yang ada kuasa. Anda adalah pegawai lobby misalnya. Anda melobby dan anda mengambil wang daripada orang tertentu untuk melobby, untuk dia dapat projek ke, dia dapat kelebihan tertentu. So dia bergantunglah apa definisi kita. So saya tak boleh jawab lah apakah nisbah. Isu sistemik dia yang mungkin lebih produktif untuk kita mula bincang ialah keperluan dana politik itu sendiri. Dan bagaimana kita dah sampai ke satu tahap di mana kos untuk berpolitik sangat tinggi. Malah kalau kita lihat parti-parti yang baru ataupun parti yang hendak ditubuhkan, biasanya antara kritikan awal, selain daripada kata ini adalah bangsa baba, which saya rasa muda dan bersama selalu kena kritikan itu, ataupun ini adalah parti baru yang tak ada akar umbi. Kritikan ketiga yang berkait adalah macam mana dia nak survive. Bukan mudah untuk buat parti. Mana duit. Jadi orang yang tak terbabit dalam politik pun, dia sama ada dia menerima ataupun dia sendiri mengeluarkan hujah bahawa menubuhkan parti-parti baru ni tak praktikal disebabkan where you gonna get the funding. Maknanya dia sendiri pun terima hakikat bahawa semua parti-parti besar ni yang dah lama ni memang bergantung harap kepada pendanaan yang besar. Jadi timbul persoalan yang kedua, kenapa perlu pendanaan besar? Dan kita kedua ada pengalaman dalam politik. Zahir masih dalam politik, saya mengambil masa yang lama dalam politik lebih dahulu. Dan memang itu realiti yang sama ada orang luar tutup mata ataupun tahu dan tak ada kesungguhan secara menyeluruh dalam masyarakat ni untuk tanya soalan yang susah. Kenapa misalnya seorang ahli politik di kawasan tempatan pun, dia bukan ahli parlimen, dia bukan adun, dia jadi ketua pemuda bahagian ataupun dia jadi somebody dekat kawasan itu, memang expectation dia adalah untuk dia menyelesaikan masalah. Bukan dia menjadi pemudah kepada penyelesaian, bukan dia jadi facilitator kepada penyelesaian, bukan dia call majlis ataupun dia call agensi kerajaan untuk selesaikan masalah. Dia sendiri kena turun ke padang bawah dan dia kena hulu. Itu expectation dia. Di banyak kawasan, saya rasa di kawasan yang kita anggap bandar pun masih ada lagi zon-zon tertentu. Betul. Di mana masih benda tu perlu. Waktu COVID, kita lihat bagaimana parti politik berlumba-lumba untuk menunjukkan siapakah yang paling bagi banyak bantuan. Dan ya, sebahagiannya datang daripada kerajaan, dan ada kritikan kenapa ahli politik menggunakan bantuan daripada kerajaan untuk political mileage. Tapi saya rasa sama banyak ataupun banyaklah parti-parti politik yang gunakan dana untuk bagi bantuan kepada rakyat. Dan benda tu bagus dan baik, tapi benda tu datang dengan kos lah. Dia datang dengan kos di mana dari atas ke bawah, jika anda adalah satu gerakan politik ataupun anda adalah seorang ahli politik, you have to have money, kena ada duit. Pernah bincang kot benda ni, mungkin dalam satu episod kena soal, saya rasa deja vu pernah bincang benda ni. Tapi itu realiti je lah, realiti sistemik dia. Kita berada dalam satu kedudukan politik runcit itu masih penting, dan tidak ada cukup dana dan cukup sistem yang ampuh yang mana isu runcit itu diselesaikan oleh badan-badan kerajaan. Sepatutnya begitu. Betul. Dalam demokrasi yang paling matang, in theory lah, it's solved by government agencies that are funded properly. Bukannya funding tu datang daripada toke, turun kepada ahli politik dan ahli politik menggunakan itu sebagai
bukti bahawa ni saya berkhidmat dan saya membantu? Saya nak kupas dalam dua bentuk lah. Satu pasal pendanaan politik, kita undang-undang dan apakah perubahan sistem yang kita perlu buat, bagaimana nak menggalakkan demokrasi parti-parti baru. Tapi saya nak cerita tentang kenapa politik ni dia makan duit yang banyak. Sebab datang daripada UMNO yang mewah dulu kepada muda yang kan, tarik semua kena bayar sendiri. Tapi macam ni, ada dua benda saya nak kupas lah. Satu itu sistem politik, dan keduanya ialah budaya politik tu. Satu saya nak cuba kadang nak kongsikan di sini ialah kita kena terima hakikat bahawa kalau nak berpolitik ni perlukan dana. Itu ialah bila kita nak berkempen dan sebagainya, you need money. Soalannya kenapa banyak sangat sehingga mana, saya bagi contoh kita dua mungkin bias lah sebab kita dua bekas tapi katalah anda ini seorang pengurus kanan dekat Petronas, gaji anda 25,000 sebulan. Kalau dalam strata klasifikasi DOSM, anda ni kira, kalau duduk di Kuala Lumpur kan, jangan kata T20, saat-saat T10, 30,000 sebulan pun. Asalnya untuk orang yang ada 30,000 gaji 30,000 sebulan, ada anak 3 orang, asal dia mampu tak ketua pemuda bahagian dalam UMNO? Tak, kalau itu saja sumber dia susah. Tak mampu. Jadi itu yang persoalan dia. Satu yang saya nak kupas sistem politik. Kadang-kadang, dan saya bukanlah nak mengutuk bekas parti saya. Tidak, kadang sistem politik dia membuatkan siapa pegang jawatan tu memang kena buat. Bila kita ada sistem politik yang akar umbi luas. Dulu cara UMNO dan juga parti-parti tradisi nak menang ialah dia ada kawasan atau wakil di setiap peti daerah mengundi. Dan sepatutnya cawangan ikut PDM, tapi ada setengah cawangan dia tak ikut. Tapi tak apalah. Jadi bila dia ada satu gerakan yang besar, nak ada jentera yang besar, itu yang ada tekanan untuk perbelanjaan yang tinggi. Dan ini yang memastikan UMNO khususnya berkuasa sebelum ditumbang pada tahun 2018 selama lebih 50-60 tahun sebab ada kelebihan untuk, kerana mereka ada wakil dan juga cawangan hampir ke setiap kampung dan peti daerah mengundi, dia boleh keluarkan pengundi dia. Tapi benda tu dah tak relevan tahun demi tahun sebab pengundi dah tak ikut geografi. Pengundi Kuala Pilah tak ada dalam Kuala Pilah. Pengundi Gombak tak ada dalam Gombak. Dia duduk dalam Gombak, saya duduk dalam Gombak. Saya tak kerja dalam Gombak. Jadi bila ada sistem cawangan sampai ke peringkat PDM yang memerlukan dia orang buat mesyuarat bahagian setahun sekali dan kos untuk buat mesyuarat bahagian macam nak buat kenduri kahwin, which is true, 50,000 mesti keluar. Itu kenduri kahwin kecil. Kalau bahagian 100,000 to 100,000 even higher, nak kena bagi beg dan sebagainya, itu yang kos, tekanan dia. Jadi satu, kenapa kos untuk berpolitik tinggi dalam parti-parti politik tradisi dalam Malaysia ialah kerana sistem dan juga strukturnya bagi saya dah lapuk. Terlalu besar. Kita tak perlu ada cawangan dekat setiap taman perumahan. Tak ada fungsi pun. Bila buka PDM, kita pasang payung, Syaril calon 2 kali. Buka payung, buka teh, kopi, biskut, tiap-tiap malam calon lalu kena ulur 1,000 untuk apa tak tahu. Lepas tu kalah 500 undi. Nak sikit. Itu satu. Yang keduanya is pembudayaan politik. Orang ada anggapan bahawa kalau dia ahli politik dia mesti kaya atau dia kena keluar duit. Sebabnya selama mana sistem politik kita ni memberi kelebihan kepada incumbency, siapa yang dalam kerajaan. Nak dapat bantuan, minta kat YB. Nak masuk MRSM, minta surat sokongan YB. Dulu nak dapat loan tekun, bukan YB, ketua bahagian kena sign. Contohnya, benda-benda macam tu. Jadi orang dah biasa kalau ada jawatan tu dia. Walhal sepatutnya, kalau kita ni dalam demokrasi yang sihat, anda tak perlu gunakan kabel untuk dapatkan benda-benda asas ni. Bantuan, masuk sekolah dan sebagainya. Tetapi kerana pembudayaan dah ke situ, dan walaupun dah tukar kerajaan, tengok, ni macam ada advantage pada kita, jadi pembudayaan tak berjaya diubah. Jadi sukarlah untuk mana-mana parti baru nak muncul. Pertama nak lawan pembudayaan ini. Tapi ada satu, bukanlah saya nak kita terus rasa down ke apa. Satu benda yang kita boleh ubah ialah struktur politik itu. Satu kalau tengoklah, kalau dari segi muda, kita tak ikut struktur cawangan. Tak ikut. Jadi kita tahu walaupun kos untuk bertanding itu mahal, tapi perbelanjaan kita tidaklah melampau-lampau tingginya berbanding dengan parti-parti. Kalau kita muda bercakap, kalah apa? Betul. Tapi kalau bandingkan duit kita belanja dengan undi kita dapat untuk
parti-parti macam kalau kita betulkan struktur tu, untuk berapa banyak duit kita belanja untuk dapat satu undi bandingkan parti besar, berapa banyak duit belanja untuk dapat satu undi, kalau ada satu kajian nampak perbezaan yang besar sangat. So itu antara pandangan lah. Ya, no, menarik pandangan itu. Dan pertama, Zadil memberi kritikan terhadap parti-parti besar yang tradisi, yang mana gerakan massa itu memerlukan OPEX yang tinggi lah. Very high OPEX. Dan saya setuju. Itu antara benda yang menyumbang kepada keperluan dana ni. Tapi dalam penjelasan kedua, Zadil juga mengakui bahawa kalau benda itu tak wujud pun, kita ada benda yang lebih mendalam, iaitu expectation, pengharapan terhadap ahli politik. Sama ada ahli politik YB ataupun ahli politik tempatan yang nak jadi YB, dah ada expectation tersebut. Betul. Jadi asas kepadanya ialah yang itu sebenarnya. Yang kedua. Jadi, yang kedua tu. Jadi kalaupun semua parti politik somehow jadi macam muda, tak nak ada cawangan lah pun benda, dia masih akan ada satu asas asli yang asal itu, iaitu expectation orang terhadap ahli politik. Tapi yelah, ia kurang lah. OPEX tu kurang, tapi still akan ada. Dan benda tu berkait, dua perkara tu berkait. Satu tak akan wujud tanpa nombor dua. Kan? So nak, itu satu masalah struktural yang tak selesai dengan hanya satu dua parti mengubah struktur. Keduanya tadi adalah orang akan kata okay, ROI muda cantik, tapi ceiling dia juga rendah. Memang tak menang lah. Tak menang. So walaupun kita ataupun saya mengkritik sistem cawangan yang dilihat semakin lama semakin kurang relevan, tapi saya rasa Zaidi pun setuju, bukan kurang relevan tak bermaksud tak relevan. Masih ada lagi fungsi tertentu yang berjaya menarik undi, yang mana parti tanpa akar umbi yang luas tu tak dapat. Cuma kalau dulu mungkin itu menjamin 70%, sekarang ni hanya menjamin 10 ke 15%, tapi 10-15% tu itulah yang menyebabkan dia boleh dapat 30 kursi, muda hanya dapat 1 tu. Tapi saya syak benda ni makin lama makin berubah. Itulah sebenarnya strategi yang kita nak, yang kita tengah for perkataan yang saya guna the strategy that we're betting on. Sebenarnya itu yang kita rasakan berlaku. Jangka panjang lah. Dan ini bukanlah sebenarnya unik kepada muda. Sebenarnya satu parti tradisi yang tidak mengikuti jalan, iaitu mengadakan sistem akar umbi yang besar, meluas dan OPEX tinggi, sebenarnya DAP. Dulu kita ingat masa kita dalam UMNO, kita lawan dengan kursi-kursi DAP, kita tolong MCA gerakan. Kalau kita tengok, dia tak ada pondok panas. Dia tak ada jentera ramai-ramai, dia tak ada bawa. Tapi dia menang 30,000, 40,000. Kita menuju ke arah itu. Dan sebenarnya semakin lama golongan kelas pertengahan semakin besar, sistem untuk ada cawangan di setiap tempat dan juga handout ni saya rasa semakin kurang. Cuma itulah itu risiko dan yang kami ambil lah. Kita tengok macam mana, let's find out how it goes. For what it's worth, saya sebenarnya bersependapat dengan Zaidil. Kalau Zaidil tengok beberapa episod saya dengan KJ dalam KS, saya pun rasa directionally kita sedang beralih ke situ. Menjauhi daripada politik runcit. Tak bermaksud politik runcit tak penting ataupun tak ada tempat, ada, tapi semakin lama semakin kurang. Masih ada, tapi semakin lama semakin kurang. Dan sebab itu parti yang boleh beralih pendekatannya lebih kepada ni, macam mungkin muda yang mengambil melihat sentimen, melihat harapnya lah, dan bukannya bergantung harap kepada satu gerakan massa yang sampai ke zon yang paling kecil, iaitu cawangan ataupun PDM. Itulah yang akan dapat fleksibel ataupun dapat anjal untuk mendepani politik yang baru. Betul. Okey, so itu jawapan kita kepada soalan yang agak mustahil untuk dijawab. Berapakah peratusan orang yang tak berapa jawapan berbau betul politik jugalah kita ni. Okey Zadil, Zadil nak pilih soalan yang seterusnya. Okey, baik, soalan seterusnya kita dapat daripada Jajat OL yang bertanya bahasa Inggeris juga. Your opinion about UMNO taking sides with Tengku Nazarudin. Pandangan. Panasnya. Panas terus. Patut yang K lah jawab. Taklah. Dia pula bukan ahli Parlimen Negeri Sembilan. Tak. Dia bukan. Apa pandangan Syaril tentang saya tak tahu betul ke tidak. Dia punya nampak macam seolah-olah UMNO sedang mengambil ataupun berada di belakang dengan Tengku Nazarudin, watak baru ataupun yang diangkat sebagai Yang Tuan Baru oleh undang yang berempat yang kini sedang masih lagi dalam proses mahkamah dan juga there's a dispute going on. Apa pandangan Cik Syarif? Dah sampai satu tahap dan mungkin benda ni tak dapat dielakkan.
di mana ada dimensi parti politik lah dalam kemelut ataupun krisis ini. Tak boleh dinafikan bahawa bacaan yang mudah ialah UMNO ada nampak lebih rapat kepada undang yang berempat, ataupun dia letak jawatan pun ataupun menarik sokongan daripada MB pun disebabkan isu ini. Dilihat bahawa MB terlalu menyokong Yang Tuan yang sedia ada, yang mana maksudnya ialah kalau kita nak kata UMNO side yang ini, kita juga boleh kata bahawa PH nampak side ke sana lah. Jadi nak menyalahkan satu parti politik semata-mata, saya rasa bukan cerita yang menyeluruh. Yang tragis adalah ada dimensi parti politik lah. Sepatutnya seboleh-bolehnya tidak ada dimensi yang begitu jelas. Dan sekarang ni saya lihat kedua-dua parti politik atau semua parti politik nak cuba katakan kita tak ambil side, dan ini adalah salah side yang itu kerana mempolitikkan. Jadi UMNO akan kata ini adalah salah MB kerana MB ambil side dan terlalu gairah mengeluarkan kenyataan tertentu. Yang mungkin side MB pula menyalahkan UMNO kerana UMNO telah memulakan krisis politiknya dan ikut tafsiran mereka dengan meletak jawatan, yang dengan menarik sokongan daripada Kerajaan Negeri Sembilan disebabkan krisis adat ini. Jadi tak boleh, dua-dua parti tak boleh kata kita suci daripada sebarang terbabit ataupun terpalit percaturan ini. Dan ini manusia lah. Bila ada nampak ruang dan peluang, masing-masing akan ada kemahuan untuk mengambil kesempatan. Saya rasa isu yang lebih besar adalah isu yang telah dikupas oleh KS dan juga SKS. Saya rasa Zaidil dalam episod lepas saya dengar panjang lebar menceritakan apakah yang telah berlaku dan juga pandangan Zaidil tentang masalah dia, iaitu kita dah berada dalam kedudukan di mana adakah kalau kita tengok undang yang berempat diberikan kuasa yang terlalu besar untuk menentukan siapa yang Yang Tuan. Maknanya presiden dia ialah besok orang lain jadi ataupun tuanku lain yang naik ke tahta, siapa pun, kalau undang yang empat pada ketika itu tak nak pada dia boleh dengan sendirinya. Yang mana secara instinktif tak berapa nampak, walaupun saya bukan orang Negeri Sembilan, tak nampaklah itu adalah penyelesaian jangka panjang. Betul. Pada masa yang sama Zaidil pun menimbulkan kalau tidak pula diselesaikan dengan murni, adakah adat itu sendiri, adat pepatih itu sendiri menjadi kurang lagi. Sebab memang adat pepatih memberikan tempat kepada undang yang berempat yang tak boleh kita kata langsung tak ada. Ada tempat dia orang lah semak dan imbang kepada Yang Tuan. Jadi semak dan imbang itu, adakah kita nak bagi sampai kuasa yang macam jadi the king's hand ataupun menjadi penentu, the power behind the throne too much, which instinctively I guess people tak setuju. Pada masa yang sama they need to be recognised lah, ada tempat untuk undang tu. Kalau tidak, kita tak cakap tentang adat pepatih ni. Ada sebab dia diwujudkan. So yang itu saya tak pasti. Saya rasa tak ada siapa yang boleh kata apakah penyelesaian yang tuntas, melainkan ada kompromi daripada kedua-dua belah pihak ini. Kekecewaan saya sebenarnya dalam kes ini ialah, soalan ni saya suka sebab walaupun dia tak mengaku dan dia menyalahkan, tapi nampaklah secara pergerakan saya ulang balik lah apa kita cakap dalam Sembang KS. Sebab kalau kita adat pepatih tu, dia suka kata bulat air kerana pembentung, bulat muafakat kerana manusia. So dia punya term, saya ulang balik siapa yang tak tengok tu, cara dia pilih undang sampai ke Yang Tuan ialah daripada anak buah, ahli biasa, dia pilih buah pak. Bulat dia punya perkataan ialah bulat anak buah menjadi buah pak, bulat buah pak menjadi lembaga, bulat lembaga menjadi undang, bulat undang menjadi raja. So the term bulat tu semua muafakat. Jadi dalam sistem Negeri Sembilan yang unik, kita ada muafakat di kalangan sistem adat pepatih dan juga kita ada muafakat di kalangan ahli politik. Ini juga satu bentuk check and balance. Dikala ada krisis dalam sistem ataupun kita punya sistem adat kita, pemimpin kita bulatlah muafakatnya. Dan kita tengok dia orang dah bulat dah muafakat sebelum tu, sama-sama bentuk kerajaan paduan, sama-sama sokong orang ni jadi menteri besar. Tapi bila ada bau peluang nak rampas kuasa, terus lupa. Itu yang sedihnya, tidak diletakkan hasrat rakyat ke depan. Boleh sebenarnya kalau contohnya badan eksekutif termasuk juga badan di legislatif DUN mengatakan kita faham apa berlaku tapi kita serahkan kepada ni menjadi
penenang, menjadi orang tengah untuk cuba mendamaikan di kalangan institusi undang dan juga Yang Tuan Sedia Ada. Cuba mencari jalan penyelesaian terbaik. Itu muafakat. Tapi nampak muafakat tu tak ada. Dan satu benda yang saya ada juga cakap sebelum ni, saya nak ulang. Sejak semenjak drama politik banyak ni, orang suka cakap ini hak kami, ini dia boleh buat, ini strategi, ini itu. Tak pernah kata kenapa. Ya. Kenapa kami, contoh, kenapa membubarkan DUN sekarang? Kenapa kami nak dapat mandat pilihan raya? Kenapa kami rasakan MB bertindak salah? Terangkan dengan jelas. It's not that boleh atau tidak, ataupun itu hak atau seorang. Kenapa? Rakyat tak pernah dapat satu penceritaan yang jelas kenapa pemimpin politik kita pada hari ini buat benda-benda ini. Jadi apa yang kita nampak, it's all a power play lah. Ya. Saya rasa itu point favourite saya dalam ulasan Zaidil dalam SKS, iaitu kenapa, asbab tu kan. Sebab kalau nak hujah semata-mata apa yang ada dalam teks tafsiran tentang adat, kedua-dua pihak akan ada hujah dia. Betul. Dan mungkin satu hari mahkamah akan menentukan mana yang lebih betul, mana tafsiran yang betul, kita serahkan. Dan barangkali mungkin itu cara benda ni akan selesai. Betul. Bukan melalui muafakat, tapi satu ketetapan yang jelas dan keras. Dan kemudian mungkin ada pindaan perlembagaan negeri. Wallahualam. Tapi kalau nampak itu ke arah itulah, sebab isu ni telah mendedahkan bagaimana adat dan juga yang tidak qualified tu, tidak ditulis itu, dan perlembagaan yang ada tafsiran yang terlalu pelbagai membawa kepada krisis inilah. Selama ni tak wujud sebab ada muafakat. Betul. Bila muafakat tu breakdown, nampaklah kelemahan, kalau saya boleh sebut, apa yang tertulis dalam teks-teks dan juga dokumen-dokumen asas pada perkara ini yang mungkin akan diperbetulkan selepas ni. Tapi apa yang saya sebutkan itu satu poin yang lebih meluas lah dan lebih mendalam, iaitu tentang sebab. Dan saya ada bagi ulasan yang mirip sikit dalam KS yang sebelum ini, iaitu bagaimana institusi Raja Melayu ini, dia disebabkan semua yang kita bincang, adat yang tak tertulis, tradisi, dan juga ini adalah ciptaan manusia. Minta maaf sebut, realitinya semua orang setuju. This is man-made. This is man-made. Dalam dunia di mana ini adalah raja berperlembagaan, negeri apa pun ataupun yang di-Pertuan Agong sendiri, ini bukan sistem raja mutlak. Betul. Seperti kurun-kurun yang dulu. Ia datang, dan kewujudan institusi ini, kemuliaannya, meminjam perkataan GJ, ialah datang daripada sokongan daripada rakyat. Dan kalau rakyat mula sangsi ataupun dia tak faham, dia tak nampak sebab dia tak nampak function dia nampak benda ni seolah-olah rawak. Kan? Tambah pula bila dilihat dipolitikkan, tambah pula nampak macam ada jenaka sikit. Ini adalah kewujudan institusi yang ada dalam perlembagaan dan kita sanjung. Tapi untuk kelestarian jangka panjang, kurun-kurun yang akan mendatang, tak boleh dinafikan. Kita lihat sejarah di seluruh dunia, dia memerlukan rakyat itu sendiri sentiasa taat setia kepada institusi itu. Merasakan itu adalah simbol mereka. Ya. Dan jadi kita tak boleh ambil mudah perkara ini. Dan saya tak sebutlah benda ni akan merisikokan. Tidak, saya rasa jauh lagi. Tetapi perlu ada pemandangan yang saya rasa lebih jauh. Bahawa ia bukan hanya isu Negeri Sembilan, tetapi isu kelangsungan institusi yang kita nak muliakan. Kalau saya guna bahasa, saya pakai Sembang KS lah. Hanya keramat tu tak datang daripada nama, tapi daripada jiwanya. Contohnya, hanya kerana anda duduk di tempat yang dinamakan sebagai lembah keramat, bukannya tiba semua benda dalam tu keramat. Tapi kenapa penduduk ataupun orang yang duduk dalam lembah keramat merasakan taman perumahan mereka keramat, ialah kerana situlah tempat dia bermain, tempat dia bersekolah, jiwa dia di situ, dia jumpa girlfriend dia pertama, break dengan girlfriend dia, semua di situ. Jadi it's a special place, tempat istimewa. Jadi kalau kita tidak menangani institusi ni, yang kalau kita tengok institusi adat ni, saya bukan orang Negeri Sembilan, tapi saya bekerja dengan orang Negeri Sembilan, saya pernah bekerja dengan orang Negeri Sembilan, berkahwin dengan orang Negeri Sembilan juga. Kita faham betapa indahnya sistem adat ni. Bagaimana dia imbangi antara perempuan dan lelaki, mengimbangi antara kuasa. Raja tu hanya boleh di kalangan berdarah beraja, tapi biarlah wakil rakyat tentukan siapa di kalangan darah raja ni yang benda begitu. Dia agak sistem yang sangat berpaksikan kepada muafakat.
Jadi tu yang agak sedih lah. Saya tak ada jawapan jelas. Macam saya kata, mungkin mahkamah tentukan. Saya nampak itu jalan keluar dia lah. Walaupun Datuk Zahid kata jangan mahkamah, tapi saya tak nampak jalan di mana ada kompromi antara kedua-dua belah pihak. Kalau mungkin lah, kalau tidak politik ni tidak ada muafakat, kalau masih ada saki-baki di dalam bahagian adatnya ada muafakat tu, harapnya kita ada. Kalau tidak, susah kita tengok bagaimana simbol ini boleh menjadi relevan dan dekat di rakyat kalau kita tidak menanganinya dengan baik. Sebelum kita move on pada question soalannya seterusnya, saya tak pasti Zaidia dapat tak satu surat yang tular. Oh ya ke? Yang kalau asli surat itu mengatakan bahawa Tan Sri Rais Yatim merupakan penasihat dan juga peguam kepada Undang Yang 4. Dan surat itu kalau benar, asli dan sahih, bertarikh 2 April 2026. Dan Tan Sri Rais duduk di sofa KS dan memberi pandangan, dan kita tanya beliau dan beliau jawab, dan kita bagi ruang untuk beliau mendepankan perspektif. Tapi secara peribadi, saya mengharapkan sepatutnya beliau declare lah. Kan? Yang kalau betul lah benda ni. Kalau betul lah benda ni, sepatutnya beliau declare awal. Dia tidak it doesn't invalidate his views. Tak semestinya beliau adalah penasihat dan peguam, maka dengan sendirinya perspektif beliau itu tak sah. Betul. Orang boleh tafsir pandangan dia bukan sebagai pakar adat yang neutral, tapi seorang yang ada kepakaran dalam adat. Tapi dia sedang, ini kerja dia. Kerja dia sebagai peguam untuk. Tapi kalau ini benar lah, saya tak nampak lagi disahkan. Saya dapat semalam, saya dapat forwarded message yang mengatakan actually beliau adalah penasihat dan peguam, dilantik sebagai peguam. Saya rasa wajar kalau dijelaskan lah. Tapi maknanya KS pun tak tahu. Memang KS tak tahu pada saat itu. Itulah. Dan macam saya sebut, tak bermaksud kita boleh jemput dia lagi, dia ni masih boleh bagi pandangan. Tapi kita tahulah pandangan itu datang daripada lawyer kepada Undang Yang 4. Macam orang mesti pandang, apa pandangan Zaidil tentang Sadiq? Saya mestilah. Sejak saya memang kantoi lah. Saya bukan timbalan Presiden Muda. Saya bukan. Saya sebenarnya UMNO come on lah kan. Saya rasa itu yang sepatutnya seboleh-bolehnya kalau boleh dijernihkan lah. Tapi it is what it is. Itulah. Yang penting kita mengharapkan selesailah isu ni dengan semurni-murni yang boleh. Turn saya pula. Baik. Okay. Saya ada dapat soalan dari Mr. Silverbeard. Saya kenal Mr. Silverbeard ni. Zaidil, nanti off camera betul. Okay. Zaidil tak bertanding ke PRN Johor. Sokong ke muda kerjasama dengan bersama? Okay, saya ada soalan saya nak tambah. Ada daripada apa, saya tak sebut, saya lupa nama, tapi saya ada juga tanya, Syahrir tak masuk bersama ke? So kita jawab soalan saya dulu. Betul, saya akan jawab itu. Okay. Jawapan sebenarnya soalan ni boleh jawab dalam masa 30 saat. Jawapan ialah tidak. Saya bukan orang Johor. Saya bukan bangsa Johor. Dia ada soalan kedua. Sokong tak kalau tak apa. Kenapa tak bertanding? Adakah Zaidil berancang untuk bertanding dalam PRU? Saya sebenarnya tak ada hasrat untuk jadi ahli parlimen pun ataupun wakil rakyat. Mungkinlah dalam muda akan marah saya cakap benda ni. Timbalan presiden parti politik tak nak jadi wakil rakyat. Itulah kan. Itulah dia sedihnya. Macam mana kita nak take muda seriously? No, we do. Okay. Ada banyak calon. Kita akan banyak ketengahkan calon yang baru, yang segar dalam pihak yang akan datang daripada Johor, di kalangan orang Johor juga, yang bawa pasal dasar dan sebagainya. Tapi saya tidak bertanding sebab satu, saya bukan orang Johor. Jadi yang keduanya sebenarnya saya lebih lihatkan saya punya jawatan ni ialah sebagai penjaga kepada parti untuk diserahkan kepada pemimpin yang bakal akan datang. Bukanlah kata langsung tidak, tak nak mati-mati, tidak. Tapi itu bukan hasrat utama saya. It was saya sebenarnya agak reluctant untuk memikul jawatan ni. Tapi yang umum tahu apa berlaku dengan mantan presiden saya, bagaimana kita pun sedang mengedukan. Saya terus terang lah, selalu bila orang politik ni bila cerita pasal ada best, kita ada berjuta ahli apa semua, akan menang bakal Perdana Menteri. Perjalanan yang kami pilih perjalanan suka, tapi kita tak nak give up lagi. Dan kalau saya lagi tinggalkan, saya rasa tak wajar. Jadi sedang usaha untuk memperkenalkan budaya dan pemimpin politik yang baru. Itu yang kita tengah buat. Tapi Zaidil sendiri tak ada hasrat untuk menjadi YB. Itu bukan objektif utama saya. Tapi tak menolak lah. Tak menolak lah.
Dah banyak dah politician answer ni. Banyak gitu. Biasa orang politik. Politik tetap. Tapi yang pasti pintu tak tertutup. kan, I tak nak dia, kuasa. Tapi kalau dia Menteri Kewangan, Alhamdulillah. Tidak. Taklah. Okay, but untuk bersama, kerjasama muda dan bersama. Saya tak boleh, saya hormati pendirian Rafizi Ramli. Iaitu dan juga tak mau kerjasama. Dia nak ada jalan dia. Dia rasa dia perlukan buat ni, dan saya hormati pendirian presiden bersama. Rafizi bukan presiden bersama. Dia ada presiden lain, Rafizi ni macam ni. Dan beberapa kali media dah tanya. Tapi sebelum ni video saya ada tular sedikit. Sebelum dia orang tubuh bersama, saya ada cakap kita nak ambil tujuh ajar, kalau boleh nak bersama dengan dia. Apabila bersama tu, setiap kali kami ditanya, kami kata muda sentiasa buka pintu kerjasama itu. Kalau ni, muda sentiasa buka. Kenapa? Kerana dasar progresif yang muda nak bawa tak lari jauh daripada bersama. Kalau tanya kami, kami bersedia untuk berunding dan bantu. Kami bersedia untuk sama-sama. Dan lebih daripada itu, bersedia untuk terima tunjuk ajar pun. Sebab dia lebih senior. He was a minister. I'm nobody. Saya tak ada apa, dan bersedia untuk terima tunjuk ajar. Tetapi saya kena hormat strategi, pandangan dan pendirian dia. Cuma ada orang kata, macam orang lebih-lebihnya muda ni tak malu. Orang tu dah tak nak ni. Macam inilah pandangan saya. Untuk apa-apa dasar ataupun gerakan ataupun tawaran yang saya rasa boleh membawa manfaat menyeluruh kepada perjuangan politik yang bersifat progresif, kami akan sentiasa tanya. Dan kalau ego kami sebagai parti, ego saya peribadi tercalar, nampak macam terhege-hege, kan, tak tahu malu, tak apalah, ego saya tak ada nilai mana pun. Kalau orang kata pun it's okay, I'm just a nobody, tak apa. Tapi saya tetap akan tanya, sebab kalau tak tanya, tak tahu. Sebab saya rasakan kalau ada kerjasama itu, ianya baik, bukanlah untuk daripada strategi politik nak menang kerusi ke apa ke, ada, tapi lebih kepada dasar yang baik, sama-sama kita boleh ketengahkan. Itu sahaja pandangan peribadi. Tapi apa pun, saya hormat, dan mana tahu dia ubah pandangan ke, atau dia terbuka ke, kita lebih bersedia untuk menerima tunjuk ajar dan juga panduan daripada, saya kira, ahli-ahli politik yang jauh lebih senior dan berbakat daripada saya. So basically jawapan pendek dia ialah muda sebenarnya nak, tapi bersama setakat ni tak nak lagi. Tu kalau cara ni lah, cara kasar dia lah. Cara kasar dia lah. Kita okey lah. Tapi tak adalah dia menolak dengan keras. Dia, saya rasa lebih, kalau tafsiran saya bukanlah bersama ataupun Rafizi ada masalah dengan muda. Dia just nak menunjukkan di permulaan perjalanan parti bersama ni, dia tak nak ada kerjasama dengan sesiapa. Saya harap itulah hasrat. Tapi saya tak boleh, saya tak suka komen apa Rafizi punya objektif, sebab dia lah tuan punya badan tu cakap. Saya nak agak apa sebenarnya yang apa mendorong. Dia punya strategi. Lepas tu kan, ada pula dia ni yang kau. Padahal memang aku tak suka ahli parlimen pun tak pernah jadi, boleh teka-teka pula apa Rafizi nak. Satu saya tak, dan satu saya tak nak guna perkataan macam dia orang tak nak, kita orang nak. Saya tak, sebab saya tak tahu apa lah minda dia, dan begitulah. Tapi macam saya katalah, it's okay. Our ego is never that high, nor was it that valuable ever in the first place. Sure. We will always ask. Saya kata, macam mana saya akan tanya, satu hari kami juga menerima hati yang terbuka untuk menerima Syarif Hamdan dalam muda juga. Senantiasa saya buka dan berharap dan berdoa. Doa Okay, soalan tu. Saya pivot lah. So, Cik Syaril bersama, adakah ada hasrat nak join? Adakah ini jiwa dekat ni? Kalau parti yang doa untuk saya masuk pun saya tak masuk. Takkan parti yang tak pernah doa untuk saya nak masuk kan? Tak, dia sebenarnya saya baca juga ramai yang tak ramai lah, tapi ada yang bertanya adakah Syarif akan pergi ke bersama, patut Syarif pergi dengan Rafizi dan sebagainya. Saya tak pasti benda, kalau saya nak agak, dia mungkin dah berasal pada andaian bahawa Syarif akan masuk balik politik. So bila dia andai Syarif akan masuk balik politik, kemudian Syarif tak masuk UMNO, kenapa dia tak masuk lagi? Dia andai mesti dia intai parti lain. Dan parti mana yang dia nak masuk tu mestilah parti yang baru. Betul. Yang nampak lebih serasi dengan jiwa dia. Tapi yang andaian pertama tu dah tak betul. Kan? Mungkin betul. Maksud saya, andaian pertama bahawa Syarif nak masuk balik politik itu tak. Sebab saya setakat ni memang tak nak masuk balik. Tak nak. So bila andai yang pertama tak betul, yang kedua, ketiga tu tak relevan lah. Dia tak relevan. Tapi
memang saya rasa tak rahsia kot bahawa saya suka dengan politik progresif. Saya suka dengan pemikiran yang melihat bahawa politik Malaysia ni perlu ada prinsip tertentu yang membawa saya pada poin asal tadi, iaitu parti-parti baru ni muda bersama memang menarik bagi saya dari segi sebagai seorang penonton dari luar. Menarik bagi saya sebab walaupun anda sedang menghadapi satu cabaran dan dugaan yang sangat tinggi, agak penat lah sebenarnya. Agak penat dan sebagainya. Ya Allah Tuhanku. Tapi at least sekurang-kurangnya anda mengimajinasikan satu masa depan yang berbeza. Cuma saya belum bersedia untuk masuk mana-mana sebab saya berada dalam satu zon kehidupan yang mana saya lebih gemar menjadi pengulas dan lebih gemar untuk menyumbang idea kepada sesiapa mana-mana parti politik yang nak ambil idea tersebut kalau mereka nak ambil. If UMNO saya rasa berubah dengan satu really fundamental way, which I doubt but maybe I'm wrong, there is a nostalgia there. Sebab saya berada begitu lama di situ dan saya ada kawan kat situ, saya ada kenalan kat situ yang mana saya tak ada dalam bersama, saya tak ada dalam muda beyond a couple of you guys. Muda ada dua orang. Ada a few of our friends there, you guys there. But it's not the same, right? So nostalgia, tapi nostalgia sendiri tak cukup untuk membawa tapi saya kembali. Itulah hasrat kita dulu lah, no? If I remember correctly. Ya. Itu hasrat kita dulu lah. Tapi tengoklah, cuma satulah kalau saya ambil sikit masa nak kongsi, Ustaz. Keputusan saya dan saya rasa Syarif pun sama juga untuk mengambil jalan yang berbeza luar daripada parti lama kita bukanlah bersifat peribadi ataupun benci ataupun marah. Tapi lebih kepada mungkin ini bukan tempat untuk kami kot. Dan yang inilah kalau yang macam ini sukar untuk saya. Kita tak ada bakal jabatan ke dendam ke, tak ada. Dan saya tak boleh terlalu the English is I can't be high and mighty about this because saya berada dalam parti tu 10 tahun dalam keadaan macam ni juga. Betul. Right? Tapi cara saya menjustifikasi pada diri saya dan pada orang yang nak dengar ialah genuinely saya rasa saya cuba ubah. Dan orang gelak ubah dari dalam dan sebagainya, but genuinely that was what I was trying to do, right? Dan bila anda dalam zone itu, then of course you make certain compromises, anda cuba hidup dalam zone itu, but tak pernah saya rasa bahawa saya nak maju dalam kerangka itu dan tanpa mengubahnya. The objective was always make it better, untuk mengubah dan make it better. Now I'm out, I don't have a place there to ubah. Now if our friend K can ubah, and it becomes exciting, then maybe. But it's not just because kalau K dah masuk, Syarif akan masuk. K dah masuk dah, Syarif tak masuk pun, because saya rasa dia lebih daripada seorang je yang boleh masuk. Isu dia adalah lebih daripada seorang saja datang untuk menyelamatkan parti itu. Dia sama ada gelombang kemahuan daripada generasi muda dalam parti tersebut dan juga parti PKR dan juga parti PAS, parti dia. Lebih penting. That yang boleh secara fundamentalnya mengubah supaya budaya dalam parti-parti legacy ni, parti-parti lama ni boleh menarik orang yang nak politik progresif dan bukannya nak politik yang lama. So anyway, tu jangka soalan, jawapan yang panjang lebar. Jawapan dia tak masuk bersama sebab tak masuk politik pun. Betul. Saya hanyalah rakyat biasa. Hanyalah rakyat biasa. Rakyat biasa yang berpengaruh lah. Kalau sedikit pengaruh platform ini dan lain-lain, alhamdulillah. Amin. Saya ambil tanggungjawab itu dengan sebaik-baik. Okeylah, dan kita pergi ke isu dulu. Okey, sekarang ni kita rasa tak payah sebut nama sebab banyak orang tanya soalan ni. Isu dia tanya mengenai pelbagai, tapi rasa isu yang agak hangat, yang agak sensitif, yang tak ramai yang nak ulas. Saya pun fikir 5-6 kali nak ulas iaitu isu berkaitan pelarian Rohingya. Dan memandangkan Syaril lebih neutral dalam hal ini. Macam mana you tahu ini? Lagi kan. Saya nak tanya pandangan lah. A few daripada tanya. Malah dalam event Sembang KS, ada orang tanya dalam komen untuk saya ulas isu. Mana? Dalam Sembang KS? Sembang KS pun orang tanya. Saya yakin dekat KS sebab saya tengok dia ask juga pasal isu tentang Rohingya. Apa pandangan Syaril? Ada berapa angle situ? Ada banyak sudut. Banyak sudut sangat. Dan ini antara persoalan dan isu yang mana agakkan saya jawapan saya ini tak akan memuaskan hati ramai orang. Betul. Betul. Maksud apa dia? Tapi saya harap orang pun faham anda tonton KS ni untuk tahu pandangan kami dan bukan untuk kami mengesahkan pandangan anda sentiasa. There will be times akan ada masa pandangan kita berbeza.
Tapi kita nak mulakan dengan ni lah. Kalau saya kaji balik, memang dalam minggu-minggu kebelakangan ini, komen itu, pertanyaan untuk kita ulas isu Rohingya ni, dia tak datang daripada nowhere. Dia datang daripada satu dua trigger lah kot. Betul. Dua hal yang terkait dengan petition. Ada satu petition di change.org, tak silap saya, yang sepaham saya dah lebih 400,000 setakat beberapa hari yang lepas. Mungkin boleh check, maybe it's more than that. Hampir 500,000 penanda tangan petition untuk lebih kurang mengusir Rohingya kot, dia mengusir Rohingya daripada Malaysia. Dan gerakan petition itu dia datang dengan beberapa klip video dan juga laporan berita tentang tindakan dan dalam hal tertentu jenayah yang dilakukan oleh barangkali Rohingya lah. Ya, kita terima benda tu sebagai realiti. Ada satu video seorang lelaki yang dikatakan bangsa Rohingya, etnik Rohingya, dalam Grab, yang dia tengah argue dengan Grab driver tu, kemudian dia pukul isteri dia. Saya tak pasti Zah, dia ada nampak tak? Ada, saya tengok. Kemudian sudah tentu kita juga lihat banyak laporan berita tentang jenayah yang dilaksanakan oleh orang Rohingya, tentang isu penempatan haram di Langkawi, di Hulu Langat. Jadi cerita-cerita ni keluarlah dan membuat kemarahan rakyat Malaysia. Selain daripada berita tertentu, ada barangkali komen-komen dan ulasan daripada mereka yang kalau kita husnuzon betul-betul mengalami interaksi dengan Rohingya yang tak cantik. Mungkin Rohingya tu dilihat biadab, mungkin ada kes kecurian ataupun sekali lagi jenayah. Semua itu datang juga dengan isu yang nampak tak sah, iaitu ada bot-bot tertentu dalam threads dan dalam Twitter barangkali yang nampak mencurahkan minyak ke api untuk menambah kemarahan orang, tidak menidakkan sebarang kritikan dan kesalahan yang mungkin dibuat oleh Rohingya. Okay, itu kita establish memang ada isu dan ada juga benda yang diperbesarkan lah ataupun disemarakkan. Bagi saya nak jawab benda ni, kita terima bahawa ada kesalahan individu dan golongan dalam Rohingya. Itu kita terima. Tak siapa yang nak menafikan. Ada penjenayah di kalangan mereka, ada kesalahan di kalangan mereka, mungkin dalam pembawaan diri juga tidak sesuai dengan citra orang Malaysia. Tapi saya balik kepada asas-asas tertentu. Sebab bila saya tengok komen-komen rakyat Malaysia segelintir, saya rasa kecewa lah dan sedih. Sebab anda boleh berlainan pandangan tentang dasar pelarian. Mungkin anda rasa tak patut ada pelarian kat Malaysia. Dia tak patut terima UNHCR dan sebagainya. Kita bincang nanti. Tapi kalau anda berpandangan keras macam tu pun, saya tengok beberapa komen tadi kalau diberi izin untuk saya, sebab saya ada minta saya kumpul beberapa screenshot. Seorang yang menulis komen, aku ada idea nak banteras Rohingya, perlu support lokal dan memerlukan gudang atau tempat yang dah tak diguna pakai lama. Caranya, kita bagi diorang kad atau flyers, tertera alamat seolah-olah nak bagi bantuan. Once dah kumpul ramai, kita layan dengan elok, tepat jam, suruh dia orang masuk satu bilik, kita bakar. Ada orang jawab, tak baik bang, dia orang pun manusia. Yang lawa seorang dua, saya simpan ke buat hamba. So, ini satu je lah. Ada banyak lagi sebenarnya komen-komen yang tak mencerminkan lah saya rasa orang Malaysia dan manusia lah yang rasional. Yang anda boleh marah dengan Rohingya, anda boleh kecewa dengan dasar kerajaan, tak boleh lah cakap sampai kita nak bakar orang ataupun nak buat hamba pada orang. Banyak lagi saya nak belajar dalam agama kita, Zaidil. Dan saya tak claim yang saya ni orang yang berilmu tinggi dalam agama kita, dan saya sedang cuba lebih baik dalam hal itu. Tapi there are some things yang bagi saya Quran dan hadis agak jelas. Dan on the way ke sini saya tahu potongan ayat-ayat tertentu, tapi saya nak baca dengan yang sebetulnya. Surah Al-An'am
Tiada jiwa yang dibebani dosa memikul beban orang lain. Bermaksud, kalau ada 500 orang Rohingya, ada 400 yang buat salah pun, 100 tu tak boleh dibakulkan sama. Tak ada dalam agama kita mengajar begitu. Malah keindahan Islam bagi saya, antara keindahan Islam, semakin saya reflektif. Saya sedar tak? Islam tidak mengambil falsafah liberal. Kalau kita belajar teori liberal, teori liberal ni meletakkan individu tu sebagai segala-galanya, the sovereign individual. I think you know this stuff, right? Yes. Basically everything comes from the individual. Saya adalah individu, saya ada hak individu, saya nak macam ni ke, saya nak macam itu ke, selagi saya tak kacau anda, itu hak saya. That is the essence of liberalism, right? Islam tak mengambil asas itu, sebab anda bukanlah individu yang hidup dengan sebegitu saja. Anda hidup dalam community, anda ada tanggungjawab pada orang lain, ya? Dan anda tak boleh kata I am everything because everything comes from God, right? You are not some special. So itu beza liberalism dan agama lah, termasuk dan terutamanya agama kita, agama Islam. Tapi indahnya Islam, tanggungjawab itu tanggungjawab individu. Maknanya dosa kamu dan pahala kamu individu. Anda tak mewarisi iman orang lain dan anda juga tak memikul beban orang lain dan dosa orang lain. Jadi itu salah satu poin yang saya rasa agak asas yang saya harap orang yang tengah marah kita komen ni pun boleh terima. Islam doesn't say you do collective punishment. So I think that's clear. Kedua, surah Al-Maidah yang saya pernah tengok banyak kali. Janganlah kebencian terhadap sesuatu kaum mendorong kamu kepada tidak adil. Berlaku adillah. Itu lebih dekat kepada ketakwaan. Dan saya juga ingat kepada Prophet sallallahu alaihi wasallam, baginda sallallahu alaihi wasallam, khutbah terakhir sebelum baginda mangkat. Tidak ada seorang Arab yang lebih mulia daripada yang bukan Arab, tidak ada yang putih yang lebih mulia daripada hitam, tidak ada hitam lebih mulia daripada yang putih, melainkan melalui takwa. So at the fundamental level, our religion says tak ada perbezaan kasta dalam manusia ni. Human dignity is there. Belum lagi kita cakap betul Rohingya ni Muslim, tapi kalau Rohingya ni bukan Muslim sekalipun, tak boleh. Tak boleh kita bakulkan. Sebab kita, so saya rasa pertama ialah sebelum kita cakap tentang isu pelarian, kita kena tackle isu ni tu, kebencian yang melampau ini, sehingga boleh melahirkan komen-komen yang tak boleh dipertahankan lah. Saya tahu orang akan kata mungkin Zaidir kurang sebab you manage to create this image of you being a B40 even though you're not. Dia akan kata Syaril ni adalah T20, Syaril ni tak pernah jumpa dengan Rohingya, Syaril ni biasalah. Kalau sayang sangat Rohingya, bawa lah masuk balik rumah. Standard lah. Saya harap okay lah, lepas anda dah lepas geram komen tu, just stop for a while dan fikir, is this what Islam asks us to do? Ataupun if you're not Muslim, is this what your religion asks you to do? Saya ada poin-poin lain, tapi mungkin saya berhenti kat situ dulu sebab this is it's a difficult point and saya tak nak kata yang, sebab saya rasa orang Malaysia ni ramai sebenarnya kita baik hati, tapi somehow on this ada some of us dah kecil. Bukan semua dan saya rasa yang marah dengan Rohingya pun di kalangan 400,000 yang sign petition tu pun, bila dia tengok komen-komen ni dipikir balik kot, Mamat tadi tu bukan kita lah, takkan 400,000 orang merasakan okey untuk kita cakap benda-benda macam ni. Bakar dia ke, bunuh tu. Saya macam ni lah. Saya ada, walaupun Syaril kata saya dapat jam B40 no, but in my defense, untuk saya komen isu ni dekat dengan pilihan raya sebenarnya lebih berisiko tinggi sebab saya ada jawatan politik dan kami akan pergi bertanding. Dan kalau kita tengok banyak orang politik tak berapa nak sentuh benda ni. Jadi sebelum saya no win. Sebab dia orang tak boleh mengundi. Dia orang tak boleh mengundi, sebenarnya tak ada apa-apa kelebihan untuk mana-mana parti-parti orang politik untuk bercakap mengenai isu ini. Pro kepada dia sebab tak dapat apa undi. Tapi atas risiko itu, sebab kita tengok penonton nak tengok siapa kita sebenarnya. Dan ini saya lah dalam bahasa yang saya 100% setuju dengan apa Encik Syaril cakap, cuma dalam bahasa yang lebih santai lah kot, cakap pasal Islam ke apa. Bagi saya macam ni lah, bukan tidak menidakkan jenayah yang berlaku, kegusaran anda tentang peniaga-peniaga warga asing ambil alih, ataupun lambakan di tempat-tempat tertentu, kegagalan pengurusan kerajaan, atau persoalan tentang peluang pekerjaan dan sebagainya. Kita tidak nak menidakkan kegusaran itu. Ada sebab kenapa dia datang, ada sebab kenapa dia kerisauan, ada sebab atas lambakan ni. Kita terima. Ya, dan mungkin ada dasar dan juga pelaksanaan yang lebih baik boleh dibuatkan. Cuma
dari segi kemanusiaan, saya nak address komentar dia. Saya tak tahu apa nama dia. Yang cakap Syarif pun tak nak kongsi, tak apalah, kita jangan bukan nak. Yang satulah dulu saya pernah dengar Ustaz Kazim cakap lah, orang cerita pasal Melayu, tapi dia kata bila orang komen di Facebook ni tentang apa-apa, orang yang komen di media sosial ni seolah-olah dia pasti ahli syurga, yang dia kutuk tu sudah pasti ahli neraka. Liang lahat tu sama je. Dalam liang lahat tak ada liang lahat Melayu tu besar sikit, Rohingya tu sempit. Tak adanya 2 kalimah syahadah orang Rohingya tu lebih hina atau kurang daripada orang Melayu. Itu terima. Itu kemanusiaan tu kita kena. Saya ni bukanlah daripada Parti Islam Malaysia. Saya ni bukan ulama, tapi bayangkan kalau orang lain nampak kita punya akhlak ni, tak malu ke cakap benda macam tu? Bukan nak menidakkan, saya dah kata tadi, mana apa gelambak tu kita kena terima. Tapi okey, kita dah bercakap tentang tu, tapi balik kepada sistemik. Yang saya sedih juga, sebab ni akan jadi panjang, mungkin kita akan ulas dalam episod lain. Ialah nampak macam ada yang, kenapa rakyat rasa gusar? Kita juga kena bahagia ada kegagalan di peringkat kerajaan dalam menguruskan isu ini dengan baik dalam sistemnya. Okey, kita marah, betul, banyak jenayah dilakukan oleh warga Rohingya, warga asing. Tapi kita juga kena terima hakikat bahawa dia secara undang-undang tak boleh bekerja. If I'm not mistaken, dia illegal to work. Dia tak boleh kerja. Tapi dia akan kerja sebab tapi dia nak makan. Nak buat macam mana? Kita marah dia mengemis. Okey, dia tak boleh mengemis. Dia nak kerja, kita tak bagi. Jadi agak-agak mana dia pergi? Itu yang pertama. Kita kena praktikal dan kita kena terima benda ni. Dan keduanya contohnya, kita tak faham, okey, kita ada lambakan orang kat sini yang kita boleh bekerja, kita tak bagi dia bekerja, kita tak ada sistem yang ni, kita tak nak, seorang politik kata tak nak handle benda ni sebab tak ada bagi undi apa, tapi setiap tahun kita import tenaga buruh asing. Jadi secara logik, tolak tepilah perasaan ke apa ke, okey, kau komen, kau bawa balik lah rumah kau, okey, terima. Faham tak? Kau ada dalam sekumpulan orang kat sini yang boleh bekerja, yang nak bekerja tapi tak boleh. Tapi kita punya elit politik buat dasar untuk bawa pekerja asing masuk. Dan kita tahu memang ada keperluan ni, memang orang nak. Daripada segi untuk buruh, daripada segi untuk guard-guard kita dan sebagainya. So there seems to be ada satu sistem yang rosak atau broken system. Yang ada orang saja nak seolah-olah benda ni berlaku, buat kita marah, sebab ada orang yang laba untung dengan sistem yang rosak macam ni. Dan saya nak komen sikit lah, yang saya agak paling kecewa ialah ada dekat thread Nurul Zahid. Bukanlah saya nak kenakan apalah, tapi dia poster AI pasal Rohingya, dia mengapi-apikan benda. Sampai bila kita nak bagi kera di semua dia main seolah-olah dia menangguk menangguk dia. Dia lupa ke bapak dulu Menteri KDN? Kalau lambakan hari ni lambai, bukannya lambakan dia tiba berlaku dalam 2 minggu. Dia sistematik, dia tambah. Selama mana dulu dalam KDN, terimalah kat bahawa yang ini ialah sistemik yang gagal, tapi janganlah menangguk dia air korong. Dia lupa ke dulu UMNO dengan apa buat himpunan. Maknanya sekarang saya paling tak suka orang politik gunakan isu ni, bila untung untuk dia kita lah yang paling nak membantu orang Islam terkenal. Bila nampak macam tak popular, tu lah ada orang ni kera di hutan kita, susukan. Come on. Dan di kesempatan ni saya nak bagi kredit sikit lah, walaupun banyak beza pandangan. Nampak ada beberapa pemimpin PAS ada prinsip dia. Saya nak sebutlah di sini sahabat saya. Dia tak tinggi dia PAS Gombak, Sufi Kamari. Dia tengok video yang mana ada budak Rohingya kena dia kata we are better than this. Ramai kena maki. Ada beberapa bot yang ada satu account je follow. Saya rasa, dan juga saya tak tahu kenapa, tapi saya rasa mungkin sebab pendirian dia ketua pemuda PAS apa nama? Ketua penerangan Ketua penerangan Fadli Syari, bekas ketua pemuda. Orang panggil dia MP Rohingya ke apa. Sebab saya syak kerana dia ada pandangan yang tak jauh daripada kita. Dia ada prinsip dia, dia faham kemanusiaan, dia tahu apa nilai Islam tu. Walaupun kita berbeza pandangan dan sebagainya, tahniah kalian kerana ada kemanusiaan di situ dan konsisten. Macam mana dulu kalian buat himpunan risau tentang bagaimana umat Islam di luar negara ditindas dan sebagainya, dan kalian masih mempunyai pendirian yang begitu. Tak apalah, dalam politik ni bukan untuk menang undi semata-mata. Kita pun jangan lupa jati diri kita. It's okay kalau takat saya berterupa sampah panggil anda MP Rohingya tu, biarlah. It's okay, biarlah orang parti lawan. At least saya rasa good, stand for your own. Itu je lah. So kita dah bagi pandangan tentang bagaimana kita menolak lah ayat dan retorika ekstrim
yang tak patut kita terima. Sekarang ni saya nak masuk ke zon yang mana Zaidia dah bagi sedikit pandangan tentang bagaimana menyelesaikan isu. Dan yang ini mungkin ada yang setuju, saya rasa ramai yang mungkin still kena akan susah untuk follow lah apa yang saya cadangkan ini ataupun my line of thought. Tapi saya harap boleh mendengar dengan hati yang terbuka. Saya tak lari jauh daripada apa yang Zaidia kata tadi, iaitu antara penyelesaian dia ialah kita kena buka kemungkinan untuk mereka bekerja dengan sah. Bukan keluarga negaraan. Bukan keluarga just negaraan. To be clear, just the right to work. Just the right to work. Untuk mengatakan apa hak mereka untuk bekerja ni, that's not a solution. Itu emosi. Sebab mereka dah ada kat sini. Mereka dah ada kat sini. Dan kalau kita tolak penyelesaian yang palsu, iaitu hantar mereka balik, macam PMX semalam sebut dalam ucapan, tak silap saya, dia kata nak hantar mereka balik ke mana? Yang mana PM pun kena bantai lah oleh mereka yang tak sokong dalam hal ini. Tapi apa PMX cakap tu betul, nak hantar ke mana? Hantar dia boat untuk dia hantar balik, dan kalau apa-apa jadi itu kita tak kisah. Ada juga saya nampak komentar tentu, hantar je balik, kalau dia mati not our problem. Kenapa kita kena ambil tanggungjawab? Itu balik pada yang saya sebut tadi lah, yang my first answer tu, kalau bukan tanggungjawab kita sebagai manusia, tanggungjawab siapa lagi kan? Memanglah ada kelemahan, kenapa negara lain tak ambil beban yang sama, kenapa Malaysia je nampak yang ambil beban yang terlalu berat. I'm not sure about the stats, tapi kalau itu betul pun doesn't mean kita just lepas tangan, cuci tangan, sebab mereka pun manusia dan kita berada dalam kedudukan Alhamdulillah tak jadi pelarian. Tapi kalaulah satu hari nanti na'udzubillah orang kita jadi macam tu, do we want people to be welcoming atau at least bagi chance? Okay, kita dah selesai isu tu kan. Isu dia sekarang, kalau mereka dah ada kat sini, kalau kita tak berikan hak untuk bekerja ataupun some pathways to work, doesn't mean dia duduk rumah ya. Memanglah dia akan cari makan. Bila seorang tu dah desperate, dia nak makan dan dia lapar, macam-macam akan jadi. Ini tidak menghalalkan kesalahan mereka kalau ada mereka kesalah ke, tapi try and put yourself in their position lah. Try and put sikit and imagine, adakah kebarangkalian untuk anda melakukan jenayah itu lebih tinggi jika anda sedang lapar dan tak ada peluang dan tak nampak jalan keluar daripada belenggu? Ya, itu adalah realiti sosiologi di mana-mana dunia pun, di mana-mana zon pun, di mana era pun. Kalau crime and poverty is linked, that is an uncontroversial link, right? Jadi bagaimana kita nak bantu mereka supaya kerja dengan sah? Pendidikan. Ada dalam 40,000 kanak-kanak Rohingya yang mana hanya kurang daripada separuh yang ada kemampuan untuk bersekolah yang tak formal, pendidikan yang tak formal. Sebab formal education memang tak ada, there's no path to formal education, tapi ada learning centers tertentu yang wujud oleh NGO tertentu yang memberi bantuan kepada pelarian, bukan hanya Rohingya tapi Somalia, Palestin, ada negara-negara lain yang ada pelarian juga, walaupun majoriti besar pelarian kat Malaysia ni Rohingya, tapi ada juga yang bukan Myanmar, yang berikan akses kepada pendidikan awal. Itu pun salah satu untuk membantu supaya mereka tidak begitu ramai jatuh ke kancah belenggu yang akan membawa kepada masalah sosial. Gejala sosial ni dia tak datang daripada nowhere. Dia datang apabila tak ada peluang untuk satu komuniti ataupun kelompok itu keluar daripada belenggu. Kalau dia Rohingya ke, kalau dia Melayu ke, dia India ke, Cina ke, kalau situasinya begitu, kebarangkalian. Jadi saya harap ada yang ini saya susah sikit saya nak menang argument ni lah, tapi saya harap orang boleh terima lah yang isu asas dia apa? Isu asas dia ialah dia ada kat sini, dia tak ada jalan keluar, of course akan ada gejala sosial. Macam mana kita nak mengurangkan gejala sosial tu? Cuba selesaikan masalah asas ni. Lebih asas daripada itulah bagaimana kita nak selesaikan peperangan lah. Yang itu lain lah perbincangan dia kan. Tapi kalau kita mulakan asas itu daripada asas mereka yang dah ada kat sini, isu dia lah macam Zadil ulas tadi, dah berapa tahun, dah berapa dekad. Tolak. Mana-mana jadi kerajaan pun pentadbiran pun tak selesaikan masalah ini dengan tuntas. Sampai ke hari ini dia menular kepada rasa tak puas hati orang Malaysia, yang kita boleh faham kenapa. Tapi dalam ketidakpuasan hati itu, cubalah faham that we need a policy solution. Perlu ada penyelesaian dasar selain daripada kita marah semata-mata. Saya nak tawarkan pandangan yang lebih bersudut kapitalis dan kurang mulia daripada Encik Syahrir lah. Sebab ada soalan tanya yang diorang ni pergi hospital, pergi hantar sekolah ni, kenapa kita nak kena tanggung diorang ni pula? Tanggung biawak hidup, kata orang yang tak pernah bayar cukai. Dah contoh. Kenapa nak tanggung pula? Yalah. Macam ni, kalau kita buat sistem, bukan mereka orang negara kan, maknanya dia boleh bekerja.
Maknanya dia daftar dan mungkin saya mencelah sorry tadi dan dia boleh kata setuju ke tak, bukan kita bagi hak bekerja yang mutlak. Bagilah pada sektor tertentu yang memang kita ada kekurangan pekerjaan, pekerja yang mana macam Zadir kata kita terpaksa import buruh daripada luar. Kita dah ada sedia ada kat sini. Saya rasa Wang Chen sebagai ahli parlimen selalu sebut point ni, dan saya setuju. We already have this. That doesn't mean one to one, tapi maknanya ada kelompok yang boleh sebahagiannya. So itu salah satu. So bila kita legitimize bahasa Melayu apa? Mengesahkan dia. Kita ada dokumentasi apa, hak untuk bekerja. Maknanya dia dapat pendapatan apa? Pendapatan yang boleh dicukai. Adalah sumber pendapatan. Adalah sumbangan kepada ekonomi. Jadi itulah dia sebahagian daripada ekonomi. Bila dia bekerja, dia menjana pendapatan. Bila menjana pendapatan, menjana ekonomi, itulah sebahagian duit untuk tanggung kita punya sistem kesihatan, sekolah dan sebagainya. Kalau kata okey bagi dia orang kerja ni, tapi kenapa kita nak tanggung anak rakyat? Itu satu. Bila dia boleh bekerja, bantuan tanggungan dan sebagainya. Kemudian jangan lupa, kadang ada di kalangan pelarian ni anak-anak yang berbakat, pandai dan sebagainya. Perancis takkan menang Piala Dunia kalau yang pemain bola dia semua warna putih. Terus terang kita cakap lah. CEO Google bukan orang putih. CEO Microsoft bukan orang putih. Steve Jobs, Apple, bapa dia orang Syria. Belajar dekat sini. Jadi walaupun benda ni tak popular, tapi ada sebab kenapa kita tawarkan ni yang praktikal, yang boleh membantu bina ekonomi kita, yang mereka bayar dan sebagainya, dan juga boleh, dia bukannya penyelesaian perfect solution, bukan, tapi adalah praktikal. Bagi saya cadangan Cik Syarif itu sebenarnya bukan saja idealis tapi sangat praktikal. Dan yang saya tak faham ialah kenapa kita beria lantik 3-4 syarikat tertentu sahaja yang bayar levy punya mahal untuk import pekerja asing daripada luar, bertahun-tahun masuk sampai berjuta, dah ada dekat sini yang nak kerja tapi tidak ada. Seolah-olah ada sekumpulan tertentu atau orang tertentu yang mendapat laba keuntungan dengan sistem yang rosak. Itu je lah. Nampak macam ada begitu saya. Ada interest tertentu lah, ada kepentingan tertentu. Ada kepentingan tertentu. Jadi itulah dalam penyelesaian dasar ni yang mana kita cuba kupas sikit sebanyak. Pendidikan, kesihatan yang mengikut hujah Zaidil, orang akan kurang marah kalau kita lihat Rohingya sendiri menyumbang kepada kos tersebut melalui membayar cukai, dan mungkin tak perlu bagi akses yang menyeluruh, mungkin untuk hal tertentu, hal lain dia kena bayar. Jadi ada dia bukan hitam putih, dia bukan on and off terus kan. Jadi dia boleh bagi akses kepada kesihatan awam yang mungkin tak sama status dengan rakyat. Sekarang ni rasa ada orang ada dalam kita punya research deck tu, dia boleh masuk hospital tapi dia dapat 50% discount. So ada yang mempersoalkan. Jadi bagi saya itu details lah. The details basically saya rasa akses kepada healthcare tu perlu. Satu, tanggungjawab manusia. Kedua ialah kalau kita tak jaga kesihatan dia ataupun dia tak bagi kesihatan, perkhidmatan kesihatan asas kepada pelarian, kan ada risiko yang menular kepada masyarakat dan sebagainya. Jadi for all reasons you should give, cuma taklah semestinya kena bagi sama rata. Jadi charge je lah. Kalau charge dan juga yang perlu subsidi yang asas, kita tengoklah apa yang sesuai. Apa yang sesuai. Dan bila kita beri pathway ni ataupun beri status yang nampak ke arah sah ini, perlu disekalikan dengan tanggungjawab pada dia. Jadi kalau kita nak tekan dia, kita nak katakan anda kalau anda buat salah sekali je, status tu akan hilang. So ada carrot and stick. Saya tak adalah kata kita idealis sampai kita nak bagi segala-galanya soalan mereka warga negara. Bukanlah macam Nurul Zahid kata kera di hutan ni. Taklah kalong oi. Ada benda yang kita boleh bagi yang selari dengan tanggungjawab kemanusiaan kita, tapi masih mengutamakan rakyat Malaysia, faham, dan juga menyelesaikan masalah ataupun mengurus masalah ni dengan lebih tuntas. Ada sekarang ni mereka yang berkecimpung dalam hal ni ataupun sektor ini, sama ada NGO ataupun pihak-pihak yang dekat dengan pelarian ni, semuanya lah sedang membincangkan dokumen pelarian. So memang ada DPP ni, dokumen pendaftaran pelarian yang sedang dilaksanakan oleh kerajaan. Sepaham saya ada pilot yang sedang dilancarkan di lokasi-lokasi tertentu,
And the idea is dengan DPP ni dia mula mendaftarkan lah dan ada status. Cuma apa erti status itu, apakah hak yang dia dapat, apakah tanggungjawab yang dia kena pikul, dia hak dan tanggungjawab lah kedua-dua. Yang itu belum jelas lagi, tapi ke arah itu. Dan saya harap apa yang sedang berlaku ni tidak menghalang ke arah itu. Sebab DPP ni walaupun ada kritikan terhadapnya oleh mereka yang NGO yang pelarian ini, masih lebih baik daripada sekarang. Sebab Betul. sekarang langsung tak ada status melainkan kad UNHCR yang sebenarnya dia agak twilight zone lah. Dia Betul. zone yang kelabu. Dia tak ada erti yang mendalam dari segi legal, cuma dia diterima sebagai satu pendaftaran yang belum lagi hakiki ataupun mutlak, tapi ada sedikit kad UNHCR itu. Kita nak lebih baik dengan pendaftaran yang diiktiraf oleh kerajaan. Inilah hak, inilah tanggungjawab yang perlu digariskan dengan lebih menyeluruh. Jadi itu panjang lebar lah yang kita kena bincang mungkin dalam satu episod lain, bagaimana mengurus isu dasar pelarian ini. Macam kita hint tadi, part of it is minta negara-negara lain juga memikul sebahagian daripada dia. Dan ASEAN lah kena main peranan besar lah. Yap, sebab ASEAN agak lemah dalam isu Myanmar ni. Sebab kita ada ASEAN Way kan. Kita tak boleh cakap apa-apa yang dilihat mencampuri isu domestik negara lain. Betul lah. Tapi tanggungjawab itu, beban itu datang ke negara-negara lain juga. Jadi itu isu lain lah yang mungkin satu hari nanti kita boleh bincang. Tapi okey lah, at least kita bagi pandangan yang saya rasa itulah isu yang kita ataupun pandangan kita dalam hal ini. Mungkin ada yang setuju, ada yang tak setuju, but that's really our view. Tak apalah. Okey, mungkin satu soalan lagi dan mungkin boleh borak sikit towards the end. Anwar Sadun, 2S tu Syaril, saya rasa KS views drop from time to time. How do you think you can increase? Jadi soalan daripada pengkritik lah kot. Pengkritik ataupun, okay lah, mungkin bukan pengkritik, dia cuma dia monitor views kita. Saya rasa satu ialah dia ikut musim. Betul. Bila masuk ke musim politik yang semakin hangat, dia naik lah. Dia akan naik. Bila musim politik itu tak berapa, dia sedikit hambar ataupun slow news week, slow news month, views tu tak berapa naik. Kemudian dia bergantung pada tetamu. Tapi saya rasa KJ dengan saya dah terima bahawa zaman di mana mencanak naik laju daripada kosong ke 300-400 ribu setiap episod, itu zaman itu dah berlalu. Sebab itu adalah what you call novelty factor. Masa awal-awal, pada 6 bulan pertama tu, memang orang hangat lah sebab benda tu fresh dan tak ada podcast lain, dan kita memulakan trend ini, dan semua orang terkejar-kejar untuk menonton. Betul. Setelah satu period yang satu zaman, dah tentu dia kembali kepada yang normal. Dan sekarang ni I don't know, saya tak selalu check, but I think sometimes it's 200, sometimes it's 100,000. Masih I think still respectable figure. But for me, lebih mendalam pada soalan ni, cara saya nak jawab ialah tipu lah kalau saya kata langsung kita tak kisah pasal views. That's not true. Tapi dia lebih daripada view lah bagi saya. Oh ya? Dia lebih daripada just nak dapatkan satu episod yang viral. Kepuasan hati saya secara peribadi buat KS ni ialah setiap minggu saya disiplin datang untuk mengulas isu semasa. Saya dapat berkongsi kepada Malaysia pandangan saya tentang isu-isu berat pada minggu yang sudah. Itu satu privilege bagi saya. Dan satu benda yang saya berterima kasih lah ada peluang itu. Dan sama ada yang menonton tu 500,000 ataupun 100,000, masih satu angka yang agak besar dan signifikan yang saya tak ambil mudah. Tak pernah terbayang waktu saya kecil yang saya akan ada satu platform yang busuk-busuk setiap minggu 100,000 people are listening to my voice and my views. And that's something saya sangat bersyukur lah. So of course kita fikir macam mana nak pastikan kita kekal sebagai podcast yang unggul, tapi tidak sampai kita lari daripada apa yang memuaskan hati kita. Dan apa yang memuaskan hati ialah memboleh bercakap tentang isu-isu ni. Kalau terpaksa mengubah pandangan untuk dapat view, ataupun terpaksa tukar format dengan cara yang tak kena dengan hati saya, a bit difficult lah. Tapi
ada cara lain. Kita perkenalkan produk baru macam Sembang KS. Nampak. Kita buat program baru macam podcast saya Keris dan Silicon yang bercakap tentang teknologi dan juga kuasa yang mungkin takkan mencanak naik tetapi mendapat audience yang berbeza daripada KS ya. Yang tengok Keris dan Silicon, yang belum tengok tolong tengok, dia dalam bahasa Inggeris cakap tentang teknologi dan kuasa. Dan saya yakin sebahagian besar daripada penonton tu bukan penonton biasa keluar sekejap. Mungkin dia yang English speaking, yang minat teknologi, tak berapa minat Malaysian politics. Ada juga rakan-rakan saya yang bukan rakyat Malaysia yang menonton Keris dan Silicon yang tak akan tengok keluar sekejap. Jadi ada kaedah-kaedah lain yang tak memerlukan kita terlalu desperate ataupun terhege-hege sangat untuk mengubah apa yang sedang dan selama ini berfungsi di keluar sekejap. Itu sebahagian jawapan saya. Selain daripada itu, kena pelbagaikan host lah. Saya rasa keberadaan Zaidil sangat membantu. Terima kasih. Sebab bukan hanya dalam Sembang KS tapi dalam dalam guest host sessions bila saya tak ada ataupun KJ tak ada. Jangan lupa Kiaming kan? Dengan Kiaming dia mempelbagaikan suara lah. Jadi tak adalah setiap minggu KJ dan Syahrir selama-lamanya. So yeah, itu cara saya lihat. And in the end, and this sounds like a KJ thing to say, we're still up there. You know, we're still, kita macam masih top ni kan, please lah. Tak ada, half bangga tapi half rendah diri. Humble brag sikit. We're still up there. It's not 500,000 views every week, but it's still respectably 100,000 and above. Kan? And then it will, there's some episodes yang meletup. And dia jadi default. Kita dah jadi, saya rasa keluar sekejap, walaupun ada banyak podcast lain. You're the gold standard lah. Thank you. Whether we are we were the first, and dia macam there's expectation will always be there. Tiap-tiap minggu dia bukan dia dah 3-4 tahun. Maknanya dah ada expectation benda tu akan sentiasa ada. Podcast lain belum terbukti dia ada daya tahan yang begitu lama dan dia ada pasang surut. Kita pun ada pasang surut but tak drastik sangat saya rasa. Kata kuncinya istiqomah lah. Okay. Keluar episod setiap minggu. Walaupun rasa macam tak kisah view. Keluar. Consistency. Yeah. So yeah, that's why I think where kita dapat bantuan daripada penaja, iklan, is because they know. Busuk-busuk there's a certain level and there's consistency dan dia boleh percaya bahawa jenama ni akan insyaAllah berkekalan panjang. Istiqomah Pandangan Zaidil sebagai sebahagian daripada keluarga KS. Saya tak boleh nak komen untuk KS tapi saya boleh bagi pandangan daripada Sembang KS yang tengah sendu-sendu bawa nak naik ni. Saya punya I think puluhan ribu kan? Puluhan ribu. Saya punya matlamat agak sedikit cetek berbanding Cik Syahrir. You want to get your first sponsor? No. Saya punya matlamat ialah gini. Saya guna bahasa Inggeris lah. Okay. I just want to see how far I can go. I'm really going to push it. Saya nak tengok yang mana lah kita boleh lepas. Saya nak try tahap apa-apa. Tengok. Sebab satulah macam mana KS mula-mula keluar. Saya duduk tengok Jon Stewart. Orang kata, macam nak tiru Jon Stewart. Ini macam bukan semacam saya nak tiru. Tapi tak berjaya lagi. Saya nak tengok betapa jauhnya boleh pergi. Sebelum kena potong. Sebelum Syahrir kata, oh my God, how did we let him go this far? So that's my goal actually to go there. Tapi lebih pada tu ialah saya ada falsafah ni. Apabila satu pintu untuk menerima sesuatu dah ditutup, menerima pandang apa, selalunya jenaka akan berjaya pergi ke celah-celah. Jadi saya nak cuba teori itu di Malaysia. Betul. Mungkin lah orang kata dia macam maharaja lawak. Betul. Tapi selalunya kalau kita boleh orang buat gelak, lepas tu kita boleh orang buat tu fikir. Itu je lah saya punya asal. I think you're absolutely spot on. And in some ways, secara teorinya, sebenarnya orang Melayu yang paling sesuai untuk menjadi audience eksperimen Zaidil tu. Kenapa? Sebab bukankah budaya Melayu ni satu budaya yang tak straightforward sebenarnya. Okay. Kita macam halus, lembut is not the word lah, halus, banyak sindiran. Betul. Orang Melayu ni bangga dengan sindiran sebenarnya. Oh ya. Dia tak berapa gemar, budaya Melayu kita tak berapa gemar dengan cakap direct. I don't know, maybe some disagree. Orang kata macam orang Melaka ni cakap direct je. Betul. Kasar tapi sebenarnya lebih kepada halus. Dia tak cakap
betul-betul point tu apa, you kena read between the lines. Dia banyak peribahasa dan perumpamaan, tapi sindiran lah dalam point tu. Dia nak marah kau, dia nak cocok, dia nak mengata, tapi dia tak mengata direct. Sebab budaya Melayu tu dia halus dan tinggi budaya dia kan, kononnya lah. Kalau nak tengok, memang tak straightforward orang Melayu ni. Makanan kita, cuba kita ni dah masuk sembang KS punya perumpamaan. Makanan pula. Cuba audition saya sebagai point yang tak berasas saintifik ni, tapi antara dalam berlega dan kepala saya. Sedar tak makanan-makanan Melayu, terutamanya Terengganu dan Kelantan, tapi negeri lain pun, dia tempoh yang diperlukan untuk buat nasi dagang, nasi tumpang, these are hours, you know. Dan dia mengambil masa yang cukup panjang, dan dia elaborate. Dia bungkus nasi tu macam tu, dia macam-macam lah. Nasi dagang, nasi kerabu, kan banyak condiments dia. Jadi orang Melayu ni dia secara jenaka dia, practicality is not the biggest point. Baju Melayu kita, it's not practical. Betul. Tapi kita penuh dengan silat kita. Ada bunga dia. So it's never straight to the point. We are not straight to the point people. Tapi saya nak tambah sikit. Ada nak kontra ke? Faham tak apa? Bukan kontra, nak mengembangkan. Bagi saya, itu bukan budaya Melayu. Itu budaya Malaysia sudah. Baju Melayu tak straight to the point, sari lagi pening kepala, baju Cina pun lagi pening kepala. Sebenarnya jadi budaya Malaysia. Budaya sindiran ni asalnya mungkinlah daripada kita dapat Melayu, tapi sebenarnya dah jadi bangsa, semua bangsa. Satu target saya guess is, I think it's Malaysia not Malay per se lah. Cuma lawak tu ni, saya bagi contoh lah, macam kita ada saya bagi perumpamaan ni lah, macam mana budaya sindiran ni dah menjangkau daripada Melayu kepada Malaysia. Satu peribahasa yang kawan saya reka sendiri, anda dengar di sini. Orang nak kutuk, dia tak nak kutuk direct, tapi dia bagi perumpamaan yang menusuk di hati. Contohnya, saya ada pergi karaoke dulu. Saya pun nyanyi-nyanyi lah. Kawan saya pun pegang tangan saya, kata, sedaplah kau menyanyi, suara kau sebiji macam Lee Chong Wei. Itu dia sindiran yang meriah. So Lee Chong Wei bukan Melayu, but budaya dekat situ dan sebagainya. So let's see how far I can go, or how crazy I can go. Tengoklah macam mana. Tapi itu je lah. Tengok macam mana. Takut jadi macam sejak 2 menjak ni, dunia hiburan dan dunia politik saya kadang-kadang dah kabur dah. Saya tengok macam berita dunia hiburan lagi logik dan lebih ni lah daripada dunia politik. Apalah sangat cerai-berai ke apa, kalau ikut PAS dengan ni lagi meriah dengan bersatu ni. Tapi tak apalah, tu kita ke lain lah nanti. Tapi syabas saya rasa 10 episod yang mana 10 itu terus berkualiti. And it'll be a challenge for you, cabaran untuk bagaimana mengekalkan, because one thing to do 10 is another thing to do 100. Betul. Untuk tidak basi dan sebagainya, right? And to maintain a certain level of interest. Doakan lah, InsyaAllah saya doakan. Have a good weekend, Daniel. Ada apa-apa yang sedang menantikan pada hujung minggu ni, ataupun saya tak tulis skrip lagi, sebabnya besok saya kena kerja lah. Kena kerja lah. Tak ada skrip apa lagi. Jadi tengok World Cup tak sebelum kita tamatkan? Rasa semua orang tahu saya ni tak minat bola, tapi saya tahu ini World Cup paling mahal lah. So, saya tak tengok lagi sebarang game. Ni dah hari dah start dah. Oh tu betul. Kemarin saya tak sedar ada game. Kemarin dah start, dah ada game. Okey lah, sokong mana? Saya England. Oh, England. Saya agak hamba lah, sebab dari Euro 96 saya menyokong England. Itu adalah mungkin tahun ni kot. Tahun ni mungkin tahun England kot. Every World Cup, every Euros is England's year, tapi it's never happened. Dan saya rasa ni kali pertama dalam tempoh yang lama tak ramai peminat England yang rasa England boleh menang. Oh iya ke? Sebab coach baru, squad yang dipilih agak janggal. There's some superstars that you wouldn't know since you don't watch football, tapi ada nama-nama tertentu yang tidak dibawa, tidak terpilih. Kemudian di Amerika Syarikat dan cuaca, diorang kata because it's hot. Oh iya ke? The Europe, I don't know, the English players don't do so well. Dan sebab pemain-pemain England ni banyaknya bermain di Liga Perdana Inggeris, dan Liga Perdana Inggeris ni kerancakan dia lebih tinggi daripada liga-liga lain. So jadi bila dah dia penat, katanya lah, satu musim yang panjang, bila masuk ke musim panas ni dia punya fitness tu terkesan lah. Anyway, so we'll see. And kerancakan Piala Dunia ni belum mula lagi kot. Dia akan masuk dalam minggu kedua ketiga sebab dia agak panjang kali. Selain daripada Brazil, Germany dan England, saya tak tahu negara mana yang masuk dalam World Cup. Saya tahu Iran masuk.
Iran masuk. Itu sebab dia masuk susah berita nak perang. masuk. Saya tengah baca berita perang, Iran masuk World Cup. Itu yang saya tahu. Anyways, Adil, good seeing you. Okay. InsyaAllah, see you again in the next episode. Alright, thank you. Okay. Thank you.